wifi pun boleh. Bikers nak join boleh? Hah? Bikers nak join boleh? Cakap lah. Tanya, tanya bos. Tu lah, boleh. Kita punya macam mana ni Zal? Zal, ni kau punya? Yes, driver. Eh, macam mana nak keluar tu? Rendah ha? Standard lah. Dia punya standard. Standard? No to be. Rotor dengar. Tubi lah, tubi lah.